Bekas wakilis kumpulan SLAM Zamani Ibrahim 43 tahun dan rakan wanitanya 32 tahun dihadapkan ke Mahkamah Magistrate di sini hari ini atas tuduhan memiliki dan mengambil dadah minggu lalu. Manapun Zamani dan Nur Juliana Abdul Rani mengaku tidak bersalah selepas tuduhan terhadap mereka dibacakan di hadapan Magistrate Ayuni Izzati Sulaiman. Mahkamah kemudiannya membenarkan kedua-dua tertuduh diikat jamin sebanyak RM6,500. Mahkamah kemudian menetapkan 10 Mac ini untuk sebutan kes.